Masih kan ada? Dah, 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 dah. Kaya dah aku gila. Paling kaya kat dunia dah aku. Jangan lupa subscribe, like and share and comment. Okay, terbaik. Hello King. Hello King. King, mana King? Lepak ke King? King, King. Mana dok? King DNA dengan Rainbow. King Rainbow. Sini lah dok. ENY. Dah, saya ENY sekejap. Mantap bang, mantap bang. Baik dok King. Dah sekejap. Kombos X yeah, King yeah. Doh King, yeah, King, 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 Rainbow. Membantai ni. Ya. Macam mana nak panggil tu? Dinner, dinner ke? Panggil apa tu? DNA ke? DNA? Dinner kah? Dinner mana? Dinner sama dia aja. Dalam bilik Doh. Teman Doh. Oh, ampunkanlah aku. Tak sempat aku. Tinggal atas naik. Mana bilik pada? Tinggal atas naik. Habis. Enemy spotted. For real this time. King one. Enemy spotted. For real this time. Kat gudang rekod. Kat gudang rekod. Mark the location. Kat gudang. Ya bang, ini bang. Mereka, mereka. Eh. Ya. Allah. Tembak tegak je sih. Dekat lering. Ni tangan nak. Tak ada bang. Tak ada sama. Baiklah, Nunu. Sini, sini. Dia ramai tu. Lain-lain squad ni kuasa ni. Dah ada bukit. Tak ada. Kau. Oh, ulah kekayaan sikit aku rasa. Alamak, kekayaan yang abadi sekejap ni. Oh, terima kasih tolong lukan anggota ku. Aduh, kawan kita dua orang macam mana ni? Hey, King! Dia dah keluar gila, tak berkawan gila. Masih kan ada? Dah, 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 dah. Kaya dah aku gila. Paling kaya kat dunia dah aku. Ya ampun, dia peran, dia peran. Orang gila. Tulai tu. Kat kotak tu. Kita lagi mana tu?
Aku kalah darah gila tadi, sumpah. Kalah darah eh. Mental yeah. Mental okey kah? Mental aku okey, memang ngam-ngam sudah tu. Baik. 2 3 orang cari cari cari. Mati tempat stars. Semua weapon sedap. Memang. Kalau tembak kena. Kalau tembak tak kena tak sedap lah. Betul. Eh, kita kena pergi painan lah nu. Painan ke painan? Painan lah painan. Aku tembak yang sana. Watch out. Tiga orang ada, seorang kat depan tu ni. Watch out. Tapi tak apa, aku boleh ngesok ke kau. Watch out. Dia kat batu, watch out. Dia high ground. Dia tak nampak kita. Dia peron, dia tak bangun. Baik. Aku tembak kawan dia, dia tembak kat aku kat depan. Thank you, Akhli Nazrin. Thank you, Martensta. Tumbuk aku gila sakit siot. Tak apa, aku nak heal batu. Aku nampak dia, aku nak cancel. Sekejap Lin, dia nampak batu ni. Tak nak bangun juga dia. Rata. Banyak main peron, gila budak-budak ni. Semak aku. Macam mana nak nampak enemy dalam semak eh? Gila je lah bos. Ada nampak dia punya tembakan tadi? Cuba nampak dia punya fire, firing. Kau, pin kau. Beda ni, kita combo dua lah nanti kita. Kalau dia pakai pistol rider, mana aku nak nampak macam tu? Tak nampak tadi kalau kita combo. Aku rasa dia orang pernah kat rumah L lah, tak ada gunshot lah. Rumah L eh? Rasa lah. Ini ada orang balik. Watch out. Bom ni. Using, dia orang ada kat depan tu. Tak kat belakang aku, dia macam ada boom gila. Ya ke? Flashbang ke? Ha, tak tahu dah apa. Lepas tu ni ada orang. Watch out! Ada. Ada. Lagi dua je. Tapi tu dah mati lah pasal Oni. Oh Allah, lagi sungguh. Awak mereka ada di apalah, aku rasa di belakang ni lah. Tadi yang tadi tu main apa benda tadi tu. Yang aku tembak tadi tu tapping off dia. Oh dah eh. Marked a location. Bam. Mana si ni? Kira mata aku ni duk bongkar dekat umpuk ni. Limas aku. Morning, Tano, and we were happy streaming idol. Thank you for my role. 20 star. Check. Ah. Yang mana baru masuk tu guys? Jangan lupa like dan share guys. Welcome. Jangan lupa tekan button like semuanya. Hari dan hidupku.
set.